Ku tanam selasih, ku tanam. Ku tanam apa ya? Ku tanam ubi. Ya, manalah tahu wak sepah tu senang dengan aku kalau yang rajin di kebunnya ni. Aku Kudin, teman setianya wak sepah. Aku fikir-fikir wak sepah ni orang pemberani ya. Tak ada yang seberani dia. Ditantang oleh Belanda, dia datang. Dihajak Belanda berkelahi, dia paling menyerang. Dan wak sepah ni, teman kecil aku dulu, semasa orang tua kami ni masih hidup, kamilah selalulah bersahabat. Kata orang, saya dengan wak sepah ni ya, macam apa nama itu, kisah hang tuah tu. Kalau wak sepah ni hang tuah lah, kalau aku ni jebat. Tidak cocok pun jebatnya. Hang tuah dan jebat itu orang yang pemberani. Saya nengok tikus saja lari. Alamak, macam cara ya. Kemana lah wak sepah ni? Awak disuruhnya bertani, berkebun ubi, tapi dia entah ke mana. Tapi urusannya sangat banyak ni. Ya, artinya untuk membela negara kita ini, memanglah wak sepah tu. Sebenarnya wak sepah ini ada juga keturunan orang-orang Satria tu, kata kalau saya baca tu di komik-komik. Kenapa pula masalah komik yang aku fikir ni? Udahlah. Lebih baik aku bertanam ubi ni ya. Namanya wak sepah pendekar ubi kayu.